بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه Adapun apabila seseorang mukmin itu melakukan dosa maka tidaklah batal imannya sekalipun dia belum bertaubat. Juga tidak ada padanya perkara-perkara yang membatalkan syahadahnya. Jika Allah menghendaki dia mengampuninya. Dan dengan kehendaknya juga dia dimasukkan ke dalam neraka. Kemudian dimasukkan pula ke syurga. Kerana terlalu banyak hadis-hadis yang sahih menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala membebaskan dari neraka orang-orang yang ada iman di hatinya walaupun sebesar zarrah. Ini pendapat Ahli Sunnah wal jamaah syiah dan mazhab ibadi ada pun pendapat mazhab khawarij mengatakan bahawa mereka yang mengajarkan dosa besar jadi kafir masuk negara. di mana golongan khawarij berdalilkan sabda Nabi SAW alaihi wasallam la zani mu'min orang berzina tidak berzina dalam keadaan dia beriman di mana hadis ini hendaklah disaksikan dengan hadis-hadis yang lain tak boleh pakai hadis itu saja tetapi golongan khawari memakai hadis ini saja kerana sabit di dalam hadis-hadis yang sahih Wah nabi Al sallallahu alaihi wasallam menyembah yang akan mereka yang buat dosa besar. Yang dijatuhkan hukuman khusus dan hukuman hudud. Menyatakan Allah Taala mengampunkan dosanya. Maka pendapat Khawarij ditolak kecuali mazhab Ibadi. dia Khawarij. Dan di sana ada hadis-hadis yang lain yang disebut tadi. Allah membebaskan orang mukmin yang masuk neraka selagi ada iman seperti zarah di dalam dirinya dan firman Allah Subhanahu wa taala innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha surah an-nisa ayat 116 maksudnya sesungguhnya Allah tidak mengampun dosa syirik dengannya dan dia mengampuni yang lain daripada itu akan sesiapa yang dikehendakinya ayat ini jelas menyatakan dosa syirik saya yang tak diampun oleh Allah taala dosa menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain melantik tuhan yang lain daripada Allah meletakkan sifat-sifat Allah pada makhluk dan sebagainya yang tak ada bandingan malah tandingan dan tandingan malaikat Allah Subhanahu taala itu syirik dan syirik tak diampun malaikat dia kembali semula kepada Islam bukan dengan istighfar dengan balik semula kepada Islam ha? itu jelas dan nyata di sana ada pertelangkahan antara Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad bin Hanbal dalam masalah mereka yang meninggalkan sembahyang kerana di si mazhab Bali tinggal sembahyang jadi kafir berdalilkan hadis Nabi sallallahu alaihi man taraka as-salata muta'ammidan faqad kafara barang siapa yang meninggalkan sembahyang dengan nyata jadi kafir dengan nyata Imam Ahmad berdalilkan dengan hadis ini di mana kubur di sini, tak mana kubur, hilangnya akhirat. Ah, ha? Orang yang menunjukkan dosa besar. Macam khawarik tadi juga. Imam Syafi'i menghujahkan Imam Ahmad. Murid dia. Imam saya tanya Imam Ahmad, Wahai Ahmad, Betulkah engkau kata orang tinggal sembahyang jadi kafir? Ahmad kata ya. Imam Syafi'i tanya, Bagaimana nak jadi Islam pula? Dia sembahyang. Dia sembahyang jadi Islam lah. Siapa yang tanya syarat sah semayang yang pertama Islam Semayang dia tak sah Nak Islam macam mana Tak ada jawab Imam Ahmad ha? Itu hujah antara Imam Syafi'i dengan Imam Muhammad bin Hanbal Dalam masalah ni Itu termasuk dalam masalah Farah Dan di sana Ada hadis-hadis yang sahih yang disebut dalam kitab-kitab yang sahih antara disebut dia tebut, menawi dalam riyadhus salihin Bagaimana seorang yang membunuh 100 orang. Bunuh 100 orang. Bunuh 99 orang. Kemudian dia tanya kepada Tuk Lebah. Rohib. Rohib ini Tuk Lebah. Orang buat ibadat. Rajin semayang, rajin buat ibadat. Tapi ilmu tak ada. Jadi penjana yang bunuh 99 orang tanyalah tanya lah Tuk Lebah. Nak ngerti Tuk Lebah ni alih lah. Nampak pakai piyoh malik, pakai sebang. Ah, kalau zaman ni Ingat ke dia alim? Ha? Tanya. Aku ni bunuh orang 99 orang tu ampun tak dosa. Tok Lebah tu kata mu jahat dah lalu tak ampung. Dia kata katok Tok Lebah tu mati. Cukup 100 orang. Ni kisah dalam hadis. Lalu dia kita tanya orang alim. Kena tanya orang alim. Enggak tanya Tok Lebah. Kita tanya orang alim. Orang alim kata, "Pasal apa Allah Taala tak ampun dosa mu?" Allah Ta'ala mengampunkan dosa selagi beriman Tapi Mung jangan duduk sini Pergi tempat lain Mu duduk sini kawan dengan orang jahat Hijrah tempat lain Pindah ha? Lalu dia pun bertawabat Berhijrah tempat lain Tengah jalan mati Maka datang Malaikat Rahmat Malaikat Azab Berebut Malaikat Rahmat nak bawa dia ke syurga Malaikat Azab nak bawa dia ke neraka kalau malaikat azab, dia ni jahat Bunuh orang, seratus orang, bawa ke neraka Malaikat rahmat kata Dok, Dia sudah bertawabat Dia sudah bertawabat ha? Lalu Allah Ta'ala Lantikkan malaikat yang lain Jadi hakim Lalu ukur, ukur jarak dekat mana Jarak dengan riak dia nak pergi Dalam sehasta Sejengkal saja. Lalu malaikat rahmat bawa dia ke syurga Ini hadis yang Sahih menunjukkan bahawa orang yang buat dosa besar dia ampunkan dosanya oleh Allah. Dia sebut dalam hadis-hadis yang banyak, banyak kisah-kisah dan cerita-ceritanya. Jadi yang penting iman perlu dijaga dengan sungguh-sungguh. Selagi ada iman, orang tu masuk neraka pun akan dibebaskan oleh Allah pada akhirnya. Tapi jangan ingat neraka ni mudah. Neraka ni jangan main-main. Ha, -main. kita ingat serangan-serangan ahli neraka tu orang yang diletakkan bara api neraka di bawah tapak kakinya mendidih otaknya. Orang itu orang sekali. jangan pandang tangan dalam masalah ini. sebab itu seseorang itu kena bertaubat sebelum dia meninggal dunia. Sebelum nyawa sampai ke Harkom. Sebelum matahari naik ke arah barat, pintu taubat ditutup. Dengan syarat-syarat taubat. dengan ikhlas taubatan nasuhah. Ha, dia tinggal dosa Kemudian beristirahat Dengan sungguh-sungguh Diampun oleh Allah dosanya Walaupun berapa kali dia buat dosa ha, Kena taubat acak kali Disebut dalam hadis-hadis yang banyak Sekiranya hamba-hamba ku datang Kepada ku Membawa sepenuh bumi dosa Aku datang kepada sepenuh bumi keampunan Disebut dalam hadis ha, Ada banyak hadis-hadis yang Mengatakan keampunan Allah itu sangat ha, Luas Orang yang beriman percaya pada keampunan Allah. Orang yang tak beriman tak percaya. Aku ni jahat kepada aku lah. Ha, tu cakap so. Tak boleh. Jangan cakap so. Kita kena sedar kita ni hamba Allah Taala. Ada kelemahan-kelemahan kita, kesalahan kita. Oleh itu maka perkara yang menyebabkan terkeluarnya seseorang daripada agama Islam atau terbata imannya ialah kena tahu apa perkara yang membatalkan iman, membatalkan Islam. Yang pertama mengengkari sifat rububiyah atau mencelanya. Mengengkari sifat rububiyah. Dalam Fatihah oh, kita baca alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ha? di situ ada ada tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid sifat dan asma dalam surah Fatihah. Oh. Ini besarnya makna surah Fatihah oh ini. Alhamdulillahi rabb Rabbil Alamin Alhamdulillah Rabb Rabb itu Tauhid Rububiyah Lillahi Allah itu Tauhid Uluhiyah Ar-Rahman rahim Tauhid Asma dan Sifat ha? Mengingkari sifat Rububiyah atau mencelanya Mengingkari sifat Rububiyah pada Allah Ta'ala Yang kedua mengingkari atau mencela Asma Allah Nama-nama Allah dan sifat-sifatnya yang ketiga mengingkari atau mencela sifat uluhiyah Empat mengingkari atau mencela Rasulullah atau kerasulannya, mencela Nabi Muhammad. Itu mengeluarkan iman, membatalkan iman seseorang. Keempat-empat perkara tersebut berlaku dengan etikot dengan percayaan, perkataan dan perbuatan. Di mana sesiapa yang melakukannya batal imannya dan keluar daripada agama Islam dan syahadahnya tidak sah wal Allah tak lindung daripada Allah. Ada orang baca wal ada orang baca wala'iyata dua-dua tu betul bacaannya tetapi lebih absahnya wala'iyata billah a'udhu iyadhan aku berlindung dengan Allah dengan perlindungan yang sesungguhnya wala'iyata billah perlindungan tu dengan Allah Ta'ala dua-dua tu betul tetapi lebih absahnya wala'iyata billah bagi menjelaskannya dengan syarat orang itu tahu Kecuali kerana dia jahil. Dia jahil tak tahu sungguh baru masuk Islam. Baru masuk Islam, dia jahil. Orang ni dia ampun kerana kejahilannya. Ataupun orang yang lama dijajah oleh musuh. Dijajah oleh musuh-musuh Islam. Tinggal Islam lama, tak boleh mengaji, tak boleh belajar. Dia mengaku dia orang Islam. Tapi dia buat benda-benda yang dia tak tahu. Ha? Berjangguh dengan Islam. Akan, di, akan disarahkan kemudian. Bagi menyalahkannya ialah satu mengingkari sifat rububiyah atau mencelanya. Yang pertama dalam tauhid itu ialah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala pada rububiyahnya dengan beriktikad bahawa dialah Tuhan yang menciptakan alam mentarbir memilikinya memberi rezeki segala-galanya di bawah pengetahuan kehendak dan kuasa-Nya yang tidak terhingga itu makna tauhid rububiyah. Percaya alam ini dicipta oleh Allah Taala. Semua alam mengikut peraturan Allah Taala. Mengikut undang-undang Allah Taala. Alam langit, alam bumi ada peraturan dia. Ha termasuk awan yang letak di atas langit dan bumi ikut perintah Allah Taala. Di mana turun hujan, berapa banyak air kandungan dia, di mana dia bergerak. Semuanya mengikut peraturan Allah Taala. Ha di mana mengumpulkan washabil masar bil samaa' ayat li qauma ya'khulun dan awan-awan yang ada antara langit dan bumi menjadi tanda-tanda pada orang yang berakal. Awan yang terkandung di dalamnya air yang terlalu banyak. Bila turun hujan, banjir. Sebuah negara boleh banjir. Tapi tak jatuh. Tak jatuh air yang banyak itu. Kecuali dengan perintah Allah Ta'ala. Di mana tempatnya. Yang menandakan Allah Ta'ala mencipta dan mentarbi alam. Termasuk matahari, bulan, bintang, malaikat. Binatang-binatang Pohon kayu Kawasan mana dia hidup Kawasan mana tak boleh hidup Masa mana dia buah Masa mana tidak Gugur buah dia Semuanya Ditabdi Allah Ta'ala Itu Tauhid rububiyah Tuhan yang menjadi dan mentarbi alam Termasuk manusia Manusia ada peraturan dia Kalau dia tak ikut peraturan dia rosak. Ikan layar ada peraturan dia ada ikan hidup dalam kawasan air masing. Ikan hidup dalam kawasan air tawar. Kalau kita pindah ke air masing ke air tawar, mampu. Air tawar air masing, mampu. Ha, hidup atas darat. Hidup atas darat dalam air boleh berlaku. Ini peraturan-peraturan Allah Ta'ala. Ha, bernyama makhluk, makhluk yang bernafas, yang tak bernafas. Itu semua peraturan Allah Ta'ala. Itu masuk dalam Tauhid rububiyah. Di bawah kuasa Allah Ta'ala, perintah Allah Ta'ala, tarbiyah Allah Ta'ala Kita kena percaya ha, Termasuk Tauhid Rububi Alhamdulillahi Rabbi Rabbil Alamin Rabbil Tuhan yang mencipta Yang murus peraturan-peraturan alam Tiap-tiap peraturan Maka setiap cikap perkataan dan tidak tanduk Yang menunjukkan keengkaran yang menjadi kafir Dan ridah Barang siapa yang menolak Tarbiyah Allah Ta'ala jadi kapi umpamanya turun hujan dengan sebab bitang bitang pindah sini hujan bitang pindah sini hujan ha? kalau matahari jadi begini matahari pula peratuh bukan Tuhan Tuhan peratuh matahari wa syam tu tajri li laha matahari berada tempat yang Tuhan tetapkan padanya ha? bulan wal qamar qaddarnahu manzila hatta ajikal qadim bulan kami takdirkan padanya bergok daripada bulan sabit balik bulan sabit semula macam seludang yang bengkok disebut dalam Quran surah yasin yang kita buat, itu tauhid rububiyah tauhid rububiyah Tuhan mentarbi kalau orang tu percaya Tuhan tak tarbi dia sendiri tarbi dia sendiri buat diri dia itu makhluk buat makhluk itu murtad keluar daripada Islam tak percaya Tuhan mencipta seperti ahli-ahli falsafah -ahli Manusia daripada monyet. Bukan Tuhan buat daripada monyet. Monyet lain daripada apa pula? Ha, Macam-macam. Seperti orang menganggap ada yang bersifat qidam sedia kala daripada Allah Subhanahu SWT. Ha, sehingga ia tidak berhajat pada penciptanya. Ha, alam ni berubah. teori evolusi dia panggil. Bukan Tuhan buat. Mengingkari bahawa makhluk itu ciptaan Allah Subhanahu SWT itu melawan tauhid rububiyah menganggap Allah Subhanahu wa taala tidak mengambil tahu terhadap makhluk setelah dijadikannya diajar dia sekolah-sekolah manusia daripada monyet diajar kepada budak sekolah Tuhan kata manusia daripada Adam ada daripada tanah ha diajar sekolah pula manusia daripada monyet monyet daripada ni daripada ni daripada ni ini, ini merosakkan orang putih dulu buat masuk ke sekolah apa kerja-kerja macam ni ini, ini merosakkan akidah Menganggap adanya rezeki yang bukan dari Allah SWT Rezeki bukan Tuhan beri, orang beri ha, Si anu si anu beri, jin beri, setan beri Puja jin, puja setan Ini semua bawa kepada kufur Menjadi kufur juga orang yang menganggap sifat itu dipunyai juga oleh yang lain kepada Allah SWT ha, Menganggap makhluk ada sifat Allah Taala. Seperti yang dinyatakan oleh Fir'aun Fir'aun kata Anarabbukumul a'la Surah An-Nazi'an Al Ayat 24 Maksudnya Akulah Tuhan kamu yang maha tinggi Kata Fir'aun Fir'aun dakwa dia Tuhan Aku beri rezeki Kalau aku tak beri rezeki Susuh kamu Sebab akulah Dia senang ni Sebab akulah Lupa pada Allah Ta'ala atau mengaku dirinya berkuasa memiliki memberi rezeki dan mentapi selain Allah Subhanahu taala atau bersekutu dengan Allah Subhanahu taala Allah taala ada juga aku pun ada juga aku beri juga dia macam Allah taala juga dan menjadi kafir juga orang yang ikut atau mempercayai sesiapa yang membuat pengakuan tersebut jadi pengikut puak-puak yang macam ni menyebabkan jadi kufur kalau dia tahu dia faham betul-betul Dua mengingkari atau mencela asma Allah dan sifat-sifatnya. Allah SWT dan Rasulnya SAW telah mensabitkan. Baginya beberapa nama-nama yang -nama yang terbaik Al-Asma'ul Husna. Bagi Allah ada Al-Asma'ul Husna. Nama-nama yang terbaik. Di antaranya 99 nama disebut dalam, dalam At-Tirmizi. Bukan 99 nama Ada lagi nama yang lain. Yang disebut dalam Taurah. Disebut dalam Injil di sisi malaikatnya ha, yang kita tak tahu 99 itu sebahagian bukan 99 itu je nama Tuhan banyak lagi ada semua kita kena tahu 99 itu Nabi sebut dalam riwayat At-Tirmidhi dia sampai menapikan semua sifat ke, ha, dan sifat-sifat yang mulia terpuji dan sempurna yang tiada bandingannya sifat-sifat Allah Ta'ala sifat-sifat Allah Ta'ala yang terpuji banyak Bukan dua puluh je Ni dia ingat sifat Tuhan dua puluh tu je Ini ha, silapnya ha, Sifat Tuhan tu banyak tak terhingga Semua sifat kebudian Sifat Allah Ta'ala Maha mulia, maha tinggi, maha adil Maha rahmat, maha penyayang Itu sifat Bukan dua puluh wujud Kedah bakok tu saja Oleh kerana kita duduk kaji dua puluh tu Ingat sifat Tuhan dua puluh tu je Dua puluh tu sebahagian daripadanya kita kena faham. Yang jadi telajoknya duit ingat 20 tu je sifat Tuhan. Ha, jadi punah lah, tak boleh lah. Tak boleh. Ha, jadi semua sifat kesempurnaan, sifat kepujian milik Allah Ta'ala. Ada yang kita tahu, ada yang kita tak tahu. Tak terhingga banyaknya. Maha adil. Di samping menapikan semua sifat kekurangan. Sifat kekurangan dinapikan. Allah Ta'ala maha adil wajib bagi Allah Ta'ala adil. Zalim, mustahil bagi Allah Ta'ala. Zalim, mustahil bagi Allah Ta'ala. Nah, itu kena faham. Maka sesiapa yang menafikan atau mengurangkan apa yang disabitkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala atau yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW maka dia menjadi kafir. Begitu juga orang-orang yang mensabitkan bagi Allah Taala apa yang dinafikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ha? yang sifat nabi Musa Ibrahim taala kata ada pada Allah taala macam orang Yahudi dia kata Tuhan terlupa orang Yahudi kata Tuhan silap orang Yahudi kata Tuhan macam-macam sebab tu Yahudi jadi kafir walaupun Yahudi ni percaya ke Tuhan tetapi meletakkan sifat kekurangan bagi Allah taala ha? menyebabkan Yahudi jadi kafir dia dah ikut Nabi Muhammad jadi kafir pula kafir pula banyak sebab-sebab Yahudi jadi kafir. Padahal Yahudi tu ada kedah percaya pada Allah Taala. Bukan kita boleh makan semelih orang Yahudi. Tuhan rengankan. Orang Yahudi semelih kita boleh makan. Tapi orang Islam yang bertak tak dia makan. Mana pula? Quran kata begitu. Dalam Quran dalam surah ha? Al-Maidah terang-terang disebut ayatnya ha? dalam Quran. Maka ulama semua mazhab kalau ada nas Quran tak ada mazhab. Ha, pelik sebelah sebab amun dok ngaji ah ha, dok ngaji tak belajar habis kena faham sebab tu orang kita duduk di Amerika duduk di Eropah tempat tak ada orang Islam boleh makan sembelih orang Yahudi ha, dengan syarat dengan sembelih babi lah babi sembelih dia ada apa ha, babi benda yang haram tak boleh sembelih dia ada apa juga kita kena faham dia sembelih makanan orang Kristian ha, orang Kristian dia makan babi dia tak boleh tapi kalau orang Kristian sembelih lembu ahli kitab boleh makan dan ada salah ini dengan nas Quran semua mazhab semua mazhab siapa ini Hanafi, Hanbali, Maliki, Syiah, Khawari, Ibadi semua kata boleh berlaku tak ada khilaf masalah tak ada khilaf kalangan mazhab-mazhab halul Islam mazhab zahiri tak ada khilaf bila ada nas Quran tak ada khilaf kita kena faham tetapi sebab mereka menolak Nabi Muhammad SAW ha, jadi kafir dengan sebab mereka menafikan sifat-sifat bagi Allah Taala jadi kafir. Menghina nabi-nabi, beriman dengan separuh nabi, tolak separuh nabi jadi kafir. Kita beriman dengan semua nabi dan kita boleh kahwin dengan ahli kitab. Ah ha, orang lelaki Islam boleh kahwin dengan perempuan ahli kitab. Tapi lelaki ahli kitab tak boleh kahwin dengan orang perempuan Islam. Tak boleh. Ah ha, itu tak boleh. Karena dengan nas Quran kata begitu. Oh, tak boleh. Ada negeri kata boleh tu tak betul. Pala tak betul. Ha, pala tak betul. Salah. Ha, berlaku perbatan Nak sebut kisahnya dulu Abu Bakar Al-Baqillani, seorang ulama dalam mazhab Maliki yang terkenal berhujah dengan orang Kristian. Al-Baqillani ha, diturahkan oleh kerajaan Abbasiyah jadi duta berjumpa dengan raja Rom, raja Byzantin berjumpa ha, Di mana Raja Roh ni nak berkena Albiah Khalil ni ha, Bila mengadak kena rokok kena rokok. Lalu dia buat betul ke rendah, Depan singgah sana Raja Supaya Albiah Khalil ni ni ngada tepat kena rokok sebab nak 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 bermeni nak tu pitu gebang doh ah ha? bila ni dia cerdik bila siapa betul gebang ni masuk punggung dulu ha, ha, ha. cerdik orang tu kan, ni. dia ni masuk punggung kok lakok punggung tujuh punggung dulu ah ha, tu duduk, duduk. Ha, lalu orang Kristian kata, ni kaca ni, pokok -pok ni ni. Ha, kita boleh kahwin dengan orang puan dia. Dia boleh kahwin dengan orang puan kita. Macam mana pula? Akhirnya ni kata, kami orang Islam percaya Nabi Muhammad. Percaya Nabi Isa, percaya Nabi Musa, percaya, percaya semua Nabi-Nabi. Ha? Kami boleh kahwin dengan orang puan muh. Mung pula percaya ke Nabi Isa, Nabi Muhammad muda percaya. Kalau mung percaya Nabi Muhammad, boleh kahwin dengan orang puan aku. Ini muda percaya Nabi Muhammad. tak ada jawab, senyap. Ha, dijawab, ha ini. Pandai hujah ha, Terkena dengan hujah yang pintar ha, Melawan orang kapi Orang Tuhan berinya orang Islam Dia jawab hujah-hujah ha, Jadi kita kena faham ha, Dengan sebab ha, Menafikan mana-mana sifat Tuhan Yang dinyatakan oleh Nabi Dinyatakan oleh Allah Ta'ala dan Al-Quran Dinyati oleh Nabi Ada pun mengkafikan sifat-sifat Allah dan asma-nya itu Dengan dua cara Iaitu kafir Nabi dan kafir Isbat kafir menidak, menidakkan Isbat Kapi nafi ialah ia menidakkan atau menafikan mana sifat Allah Subhanahu taala seperti menafikan ilmunya. Menafikan ilmu Allah taala Tuhan tak tahu berlaku. Tuhan tahu berlaku. Dalam gelap serupa je, cerah serupa dekat jauh tak ada beza. Sama ilmu Allah taala. Kudratnya, kuasanya Tuhan ada kuasa. Dan lain-lain sifat yang dinyatakan di dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW juga termasuk menafikan sifat itu mentakwilkan dengan takwil yang mengurangkannya mentakwilkan sifat Tuhan dengan takwil yang mengurangkannya ah ha? atau menghakkan kesempurnaan Allah Subhanahu taala seperti orang mengaku Allah taala itu bersifat ilmu tetapi ilmu secara ijmal secara borong bukan secara, detail tafsir Tuhan tak tahu habis ini jadi kafir dia tidak mengetahui secara tafsir dan detail atau menyamakan sifat Allah SWT dengan sifat makhluk. Tuhan tahu sepuluh dengan kita juga. Tak boleh sama. Kita tahu, tahu kita terhad. Ha? Tahu Tuhan segala-galanya. Kita melihat, kalau dekat, kalau cerah, kita nampaklah. Tuhan tak ada beza. Dekat, jauh, cerah, gelap, tak ada beza. Sya Allah Taala. Tapi sebab itu ialah mana-mana sifat kekurangan. Atau sifat yang mustahil bagi Allah SWT. Ah, ha? meletakkan sifat mustahil bagi Allah Taala. Tuhan tu jahil, Tuhan tu lupa, Tuhan ini tidak boleh. Ah, ha, jadi kafir. Sifat kekurangan. Sedangkan Allah Taala dan Rasulnya menafikan sifat-sifat itu. Seperti dinyatakan seperti menyatakan Allah itu mempunyai anak, isteri atau sekutu-sekutunya. Tuhan ada anak. Orang yang Kristian kata Tuhan ada anak. Anak kena bunuh pula Ha? Dia percaya Nabi Isa tu anak Tuhan. Lepas tu Yahudi bunuh Tuhan. Tuhan ada orang nak jaga anak dia. Eh pelik tu Ha ni pelik. Ha ni. Ni semua tak betul. Isteri Tuhan ada isteri. Atau sekutu-sekutu. Tu tak betul. Ha? Lam yalid wa lam yulad wa lam kufuan ahad. Tuhan tak sama dengan segala-galanya. Allah Ta'ala itu mengantuk, tidur, lalai, mati dan sebagainya. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Maha tinggi Allah daripada semua yang mereka cakap. Maha tinggi yang setinggi-tingginya tidak sekali-kali. Begitu juga orang-orang yang mengaku bersifat seperti Allah Subhanahu taala. Maka kafirlah orang yang berkata begitu dan kafir juga orang yang mempercayainya. Dia mengaku dia tahu macam Tuhan, tahu benda akan datang, tok nujung. Ah tok nujung, dia tahu benda akan datang benda akan datang kita tanya nasib dia nasib dia tidak tahu nak royak nasib orang Ah ha, tok nujung tu minta dekah pula ambil upah Ah ha, lemahnya tapi ada orang percaya ke tok nujung jadi punah iman rosak ha, orang yang percaya jadi kufur kalau dia percaya Ah ha, kalau dia jahil Ah ha, dia kerana, kerana jahil dosa sajalah dua mengingkari mencela sifat uluhiyah wallahu a'lam